يا رسول الله قلبي يحبك، في فؤادي لك علاقة قوية يا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة إلى حضرة النبي سيدنا محمد وآله وأصحابه الكرام. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, segala puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Lagi kita mohon pengampunan dari Allah taala, mohon perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala, mohon tetap iman kepada Allah taala, mohon Allah taala bantu kita dalam taat kepadanya dan menghindari segala perkara-perkara yang dimurkainya. Kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala supaya dapat kita mencintai baginda sallallahu alaihi wasallam dengan sebenar-benar cinta, dengan patuh dengan sebenar-benar patuh, taat dengan sebenar-benar taat, dan mengikuti sunnah baginda seberapa hampir yang termampu oleh kita dengan bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita mohon kepada Allah taala supaya kita dapat iman kepada Allah taala sampai hari kita mati sebagai hamba yang beriman kepada Tuhannya. Alhamdulillah, nikmat Allah taala, kita sambung baca kitab Syama'il kita. Hari ini kuliah kita diadakan saya dalam kereta dalam menuju ke Yayasan Al-Jandrami, ada maulid di sana. Maka untuk menjimatkan waktu dalam kereta, kita buat rakaman kuliah ini. Ya, minta maaf tuan-tuan sekalian kalau tergoyang-goyang sikit, ya, maklum kita dalam kereta ini. Syukur tadi sebelum rakaman ini kita ada buat rakaman baca hadis untuk sesi Singapura. Sekarang kita baca kitab Syama'il Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bertalu-talu Allah Ta'ala mengingatkan kita tentang hadis Nabi, tentang akhlak Nabi, tingkah laku Nabi. Kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala dengan permohonan yang teramat sangat. Kita minta bantu daripada Allah Subhanahu wa taala dengan rayuan yang teramat sangat, supaya dengan kita berkenal Nabi, sayang Nabi, baca hadis Nabi, Allah Ta'ala jadikan kita hamba yang patuh kepada Nabi, yang ikut akhlak Nabi, yang tinggalkan maksiat demi diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, menghargai suruh dan tegah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak ada nilai lah rasanya kita baca akhlak Nabi, kita baca kitab Syama'il Nabi, tapi kita buat dosa semau-maunya. Hati kita masih liar ingatkan maksiat, hati kita masih bergejolak. Ya Allah, bantu kami ya Allah, sebagaimana Kau berikan kami ilmu terhadap akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam, ilmu terhadap hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kau beri peringatan kami terhadap peringatan kepada kami terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kau bantu kami ya Allah dapat berakhlak macam Nabi sallallahu alaihi wasallam, dapat patuh ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kami mohon padamu ya Allah, janganlah kami terjauh daripada tingkah laku Nabi, janganlah kami terjauh daripada suruh tegah Nabi. Mohon ya Allah, bantu kami ya Allah, bantu kami ya Allah, hindarkan kami daripada neraka ya Allah, hindarkan kami daripada neraka ya Allah, hindarkan kami daripada leka ya Allah, hindarkan kami daripada perkara-perkara murka ya Allah. Maha suci ya Allah, kami mohon ya Allah, selamatkanlah kami ya Allah, hindarkanlah kami daripada perkara-perkara yang jauh daripada akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, sambung baca kitab kita, kitab Syama'il kita sampai muka surat 46. Wa ma ruwiya qad maddan rijlaihi baina ashabihi hatta la yudayyika bihima ala ahadin illa ayyakuna al-makanu wasi'an la diga fihi wa kana aktsaru ma yajlisu mustaqbilal qiblah. Dan tiada dilihat sekali-kali akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu melunjurkan dua kakinya pada antara hadapan segala sahabatnya, hingga jadi pecik dengan kedua-dua kakinya itu atas orang, melainkan jikalau ada tempat yang luas kira-kira tidak ada pecik di dalamnya. Dan adalah kebanyakan duduk Nabi sallallahu alaihi wasallam itu akan menghadap kiblat. Nabi tidak pernah duduk melunjur kaki depan sahabat. Adab, ya, adab. Itu kita kena jaga. Salah satu tata cara kita punya duduk, jangan duduk kaki kita melunjur depan orang. Sehingga kan kalau kita kerana uzur, kecuali Nabi kalau ada tempat lapang memang untuk dengar rehat, itu memang tempat lapang, tempat luas, memang tengah dalam suasana rehat, lepas perang ke lepas apa ke, nak baring ke, itu Nabi lunjurkan, memang dah lunjurkan dengan adatnya, maka Nabi lunjurkan kaki. Kalau kita perlu nak lunjurkan kaki depan orang dalam majlis, al-maklum kadang kita dah tua, kadang kita sakit kaki apa, lunjurkan kaki, tutup dengan syal. Tutup dengan syal, jadi tak kaki kita depan orang. Jadi di antara termasuk dalam melunjurkan kaki itu tuan-tuan sekalian, kalau kita duduk bersila panggung. Duduk bersila panggung tu yang kaki kita atas tu naik. Kalau bersila panggung tu depan orang-orang tua tu kita tak ada adab.
Dan kalau bersila panggung tu dalam baca Al-Quran haram hukumnya, kerana angkat kaki kita depan Al-Quran Karim, ya. Maka bersila panggung hukumnya tu tidak bagus, ya, duduknya. Termasuklah melunjurkan kaki kalau kita duduk atas kursi, kaki atas kaki orang bilang. Kaki atas kaki. Lebih-lebih lagi kalau ada orang tua depan kita, tak boleh. Kita sesama kita pun tidak boleh begitu. Nabi paling tinggi, paling mulia. Tidak ada lebih tinggi martabat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semuanya di bawah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi Nabi tidak merasakan kedudukannya itu layak untuk baginda lunjurkan kaki. Nabi paling akhlak, paling adab. Maka jangan kita yang rendah-rendah gini berani nak melunjurkan kaki, khususnya dengan orang-orang yang lebih tinggi daripada kita. Orang-orang alim, orang-orang tua, bukan menjadi adabnya, ya. Nabi tidak pernah duduk melunjurkan kaki daripada depan para sahabat. Dan kebanyakan Nabi kalau duduk, kebanyakannya Nabi duduk hala kiblat. Kecuali itu kalau duduk yang boleh dipilih Nabi kiblat. Kecuali ketika Nabi menghadap para sahabat. Lepas sembahyang Nabi nak bicara dengan para sahabat, maka Nabi belakangkan kiblat. Atas mimbar Nabi duduk belakangkan kiblat. Begitu. Pada kedudukan, pada duduk yang biasanya untuk berzikir, Nabi duduk untuk tafakur, Nabi untuk itu kebanyakan duduknya Nabi menghadap kiblat. Tetapi kalau duduk di kalangan para sahabat, maka Nabi raikan sahabat menghadap sahabat. Begitu, ya tuan-tuan sekalian, ya. Nabi duduk menghadap sahabat. Kalau tak untuk duduk berzikir, duduk untuk sendiri tafakur, duduk untuk Nabi munajat pada Allah Ta'ala, membaca doa, semua itu Nabi menghadap kiblat. Nabi menghadap, kebanyakan duduk Nabi menghadap kiblat. Kecuali Nabi punya tak menghadap kiblat, itu pun menjadi syariat juga. Bukan bermakna Nabi meninggalkan sunnah. Nabi punya tak menghadap kiblat itu pun menjadi sunnah untuk kita ikutkan. Seperti di atas mimbar, Nabi tidak menghadap kiblat. Seperti Nabi ketika meraihkan sahabat-sahabat duduk, Nabi duduk menghadap sahabat, tidak menghadap kiblat. Maka begitu kita pun tidak menghadap kiblat juga. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam akhlaknya, ya, tidak pernah menunjukkan kaki dengan sahabat-sahabatnya, apalagi kalau tempat sempit, tempat ramai. Kalau tempat yang sangat lapang, memang waktu santai, waktu rehat, maka Nabi lunjurkan kakinya baginda sallallahu alaihi wasallam yang mulia itu. Wa kana yukrimu man yadkhulu alaihi hatta rubama basata thawbahu liman laysa bainahu wa bainahu garabatun wala rada'un yujlisu alaihi wa kana yuthiru dakhila alaihi bil wisadati allati takunu tahtahu fa in aba an yakbalaha azama alaihi hatta yaf'al. Dan alih Nabi sallallahu alaihi wasallam itu memuliakan seorang yang masuk atas baginda, hingga terkadang menghamparkan dia akan kainnya bagi seorang yang tiada antaranya dan antaranya karabah dan bukan sepersusuan. Subhanallah, ya. Kalau ada karabah seperti siapa? Saudara susuan Siti Aisyah, itu kira ipar dua Nabi sallallahu alaihi wasallam, ipar susuan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seperti siapa yang ada susuan Halimatus Sa'diyah dan anak-anaknya kalau datang, itu tak payah cakap. Ini yang tak ada karabah, yang tidak ada persusuan, sahabat biasa saja, ataupun orang yang Nabi tidak kenali, orang yang baru datang. Orang yang baru datang jumpa Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, yang baru pertama kali jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam, bukan karabahnya, bukan sepersusuannya, maka Nabi mendudukkan dia atas kainnya yang dihamparkannya. Syal Nabi bentangkan. Seperti siapa? Kawan-kawan Siti Khadijah. Kawan-kawan Siti Khadijah datang daripada Makkah, datang ziarah Nabi di Madinah. Nabi bukakan hamparan, Nabi apa? Syal lah tu. Nabi yang syal, yang untungnya mereka dapat duduk atas syal yang tersangkut atas bahu baginda sallallahu alaihi wasallam, yang berdamping dengan tubuh badan baginda sallallahu alaihi wasallam. Sahabat dapat duduk atas syal Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi alaskan syal yang disandang di bahunya, syal yang dipakai untuk salatnya, syal yang tidak ditinggal oleh baginda untuk menjadi alas duduk punggung orang. Nabi kita punya akhlak. Nabi alaskan syal, Nabi dudukkan. Nabi dudukkan mereka atas syalnya. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam melebihkan orang yang masuk kepadanya itu dengan memberikan dia akan bantalnya yang ada di bawahnya. Itu sebab itu kita kalau duduk tu sunat ada bantal. Sebab itu rumah-rumah kita ada duduk yang majlis macam duduk Arab tu sunnah tu sebetulnya. Alasnya tu tak apa, tapi bantalnya perlu. Kalau ditarim alas tak ada. Alas paling-paling tidak, kalau itu selimutlah mereka alaskan sikit saja buat alas, jadi sikit tebal daripada biasanya. Dan bantal tak boleh tidak. Biar tak ada alas tak apa, asal ada bantal, itu sunnah. Alas tak ada tak apa, tapi bantal itu sunnah, ya. Jadi tamu duduk beralas bantal, bersandarkan bantal. Nabi ada bersandar bantal, bertelekan dengan bantal. Tapi kalau ada daya datang, ada tamu datang, Nabi bantalnya Nabi serahkan pada tetamu datang. Nabi serahkan pada tetamu pakai bantal Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya.
Maka jikalau enggan seorang itu bahawa menerima akan dia, maka bersungguh-sungguh memberikan ia akan dia hingga memperbuat orang itu akan dia. Maka Nabi silakan mereka pakai bantal itu, pakai bantal. Mereka tak apa ya Rasulullah, tak. Ambil. Nabi bersungguh-sungguh sampai orang tu pakai. Begitu orang yang tamu ya. Apa kita berikan tamu tak payah tanya, nak bantal, nak makan, nak kerupuk, nak air panas, tak payah. Keluarkan saja apa yang patut. Keluarkan saja apa yang patut ya. Nak makan dah tentu orang bilang tak nak makan. Nak bantal tentu orang bilang tak nak bantal. Beri saja, dan kalau patut dia memang suka, dia ambil. Dia tak suka, kita sungguh-sungguh beri. Sungguh-sungguh beri. Begitu adab Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Beri bantal sampai begitu selesa tetamu di rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka dapat duduk bertelkan dengan bantal, duduk dengan alas syal Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akhlak Nabi itu menunjukkan akhlak Nabi, menunjukkan Nabi muliakan tetamu, menunjukkan bahawasanya tinggi martabat pada sahabat sehingga mereka dimuliakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Alhamdulillah, kita syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan segala perlakuan yang ditunjukkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam dapatlah kita contohi, dapatlah kita ikuti ya, untuk kita hidupkan macam mana akhlak melayan tamu-tamu kita. Baik. Wa mastasghahu ahadun illa dhanna annahu akramun nasi alaihi hatta yu'tiya kulla man jalasa ilaihi nasibahu min wajhihi hatta kana majlisuhu wa sam'uhu hadithuhu wa latifu mahasinihi wa tawajjuhuhu lil jalisi ilaihi wa majlisuhu ma'a dhalika majlisu hayain wa tawadu'in wa amanatin. Qala Allah Ta'ala, fa bima rahmatin min Allah linta lahum law kunta faddan ghalidhal qalb lan faddu min hawlik. Dan tiada menuntut perhatian akan dia oleh seseorang melainkan menyangka ia bahawasanya ialah yang terlebih mulia kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada segala manusia, hingga memberi dia akan tiap-tiap seseorang yang duduk kepadanya akan bahagian daripada pihak kemuliaannya, hingga adalah majlis Nabi sallallahu alaihi wasallam itu dan pendengarannya dan ceritanya dan lemah lembut kelakuannya dan perhatiannya itu memberi kesukaan bagi segala orang yang duduk ke depannya. Dan adalah majlis serta yang demikian itu majlis haya, iaitu malu, dan tawaduk, yakni adalah tempat perhimpunan orang yang duduk kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu, iaitu sekalian orang yang pemalu dan orang yang merendahkan diri, dan tempat adab dan tempat sopan dan tempat amanah, yakni tempat kepercayaan dan tempat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Seperti firman Allah Subhanahu wa taala, fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalb lan faddu min hawlik. Maka dengan sebab rahmat daripada Allah Ta'ala lah engkau telah bersikap lemah lembut kepada mereka, dan kalaulah engkau bersikap kasar lagi keras hati, tentulah mereka lari dari kelilingmu. Subhanallah. Semua orang yang menghadap Nabi sallallahu alaihi wasallam, semua orang yang ada hajat, ini perkara yang pertama tu ada dua ya. Jadi semua orang menghadap jumpa Nabi kerana hajat, semua mengatakan Nabi layan aku betul-betul, Nabi penuhi kehendak aku sampai puas, aku sampai terpenuhi segala keperluan aku, Nabi layan aku betul-betul, Nabi tidak mensia-siakan aku, Nabi meraihkan aku. Setiap yang jumpa Nabi begitu. Itu kalau mereka jumpa Nabi secara individu-individu. Kalau mereka jumpa Nabi secara berkumpulan, 3-4 orang ke berapa orang jumpa Nabi, bahkan setiap daripada mereka kembali akan mengatakan aku diberi perhatian khusus oleh Nabi. Bukan Nabi hanya setakat tengok saja, Nabi bual-bual tujuh sama orang yang paling kelas, yang paling top saja Nabi bual, yang lain Nabi buat bodoh. Tidak, satu-satu Nabi bicara, satu-satu Nabi tanya, satu-satu Nabi sapa, satu-satu Nabi tegur, sehingga setiap daripada mereka merasakan mereka diistimewakan lebih daripada taulannya. Maka mereka rasakan dia dapat layanan istimewa daripada Rasulullah. Bukan hanya setakat Nabi lirik ataupun pandang saja. Nabi menghadapkan mukanya, bahagian badan Nabi menghadapkan mereka. Cakap tu macam kalau tengah cakap dengan fulan, macam yang lain tak exist. Cakap dengan fulan, cakap dengan fulan, cakap dengan fulan. Allah, setiap daripada yang hadir kepada Nabi, setiap individu, kalau datang individually, mereka akan rasa aku dipenuhi. Kalau datang ini group, each of them pun merasakan begitu. Contoh ini kita dapat tengok kalau orang ziarah Habib Ali bin Ja'far Al-Idrus. Setiap orang balik ziarah Habib Ali bin Ja'far Al-Idrus. Ini selalu yang saya dengar apabila orang balik ziarah Habib Abdullah Al-Jufri, Habib Ali bin Ja'far Al-Idrus, Habib Umar bin Hafiz. Setiap daripada mereka kalau bilang, tadi Habib Ali betul-betul perhatikan anak tau. Habib Ali dia layan anak. Dan kita semua orang pun begitulah, bukan kau seorang. Habib Ali memang mukhlis. Dan kalau salah satu, kalau
kau memang salah satu yang dimuliakannya. Kau sangat-sangat dimuliakannya sebagaimana orang lain pun sangat-sangat dimuliakannya. Allah. Habib Omar pun begitu. Setiap orang ada cerita. Anak salam Habib Omar, dia grip tangan anak, dia tengok anak, dia senyum. Semua orang yang gitu, bukan kau seorang, tapi semua orang merasa dapat layanan yang istimewa seperti itu. Itu semua untuk anak cucu Nabi, pewaris Nabi dengan akhlak yang mereka tunjukkan. Kalau kita pula mengada-ngada dalam majlis orang besar saja, orang besar kita cakap bual yang lain semua kita tak umpamakan. Tak boleh. Orang besar, orang kecil semuanya tetamu kita. Semuanya besar bagi kita. Tidak ada yang kita kena boleh bezakan, ya. Semuanya dilayan dengan martabatnya masing-masing, tetapi semuanya diberi juga haknya masing-masing terhadap perhatian kita terhadap diri mereka, begitu, ya. Semuanya. Namun dalam majlis Nabi majlis begitu tidak membuat pada sahabat-sahabat jadi kurang ajar. Tidak pula membuat sahabat-sahabat menjadi santai sangat dengan Nabi, so relaxing, they sleep in a slouching manner. Mereka boleh sampai bergurau-gurau semua depan Nabi sampai hilang adabnya. Tidak. Bahkan begitu sekali Nabi punya ra'i pada mereka, Nabi punya mesra dengan mereka, pada itu merupakan satu pengajaran adab terhadap mereka. Sehingga yang duduk depan Nabi semua itu adalah majlis yang malu dengan Nabi. Bahkan Nabi begitu selesa dengan mereka, Nabi membuat mereka begitu selesa, bahkan mereka bertambah malu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menjadi akhlak, menjadi majlis orang-orang yang penuh malu, menjadi majlis orang yang penuh adab dan akhlak dan tata tertib, dan itulah menjadi majlis rahmat. Tidak duduk, itu beruntungnya pada sahabat, ya. Tidak duduk, sebab itu kalau kita tak dapat duduk dengan Nabi dalam majlis, jangan lupa selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Biar kalau kita tidak dapat bersama dengan Nabi, paling tidak ingatan kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka senantiasa ajaran Nabi dan tingkah laku Nabi kita pamerkan dalam majlis-majlis kita, biar kita bersama Nabi dalam secara rohani walaupun tidak dapat bersama dengan jasmani. Dan kita harapkan Nabi betul-betul hadir bersama kita menerusi jasmaninya sekali apabila kita berakhlak tingkah laku sebagaimana baginda sallallahu alaihi wasallam, ya. Maka sebagaimana firman Allah Taala, dengan rahmat Allah Taala maka Nabi telah berlembut. Jadi Nabi punya lembut dengan sahabat, layan dengan sahabat itu semua tu daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi sekali-kali tidak keras. Nabi sekali-kali tidak keras kerana Allah Taala tidak memberi Nabi sifat yang keras. Kalau keras pasti orang lari daripada baginda, tapi Nabi sekali-kali tidak keras dan orang sekali-kali tidak lari daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan kemuliaannya, dengan kebesarannya, dengan ketinggiannya. Tawaduk, rendah dengan para sahabat, itu yang namanya haibah, tuan-tuan sekalian, ya. Yang nama haibah ialah apa? Tidak terlampau santai, tidak terlampau relax, tidak terlampau sangat-sangat rigid pulanya. Kalau sampai rigid, sampai orang so stern, so stiff depan dia, apatah lagi kalau sampai takabur, itu namanya bukan haibah, itu namanya mengada-ngada. Kalau pulanya sampai santai depan dia, orang boleh ketawa terbahak-bahak dengan dia, orang boleh sampai bergolek-golek depan dia, semua bergurau senda depan dia semua, itu namanya kurang ajar. Itu namanya bukan santai, itu namanya tak tentu arah lah, tak nak cakap apa pun tak tahu. Tapi depan majlis Nabi, orang tidak sampai rigid, orang tidak sampai so stern, orang tidak sampai so stiff, tetapi tidak sampai mereka kurang adab. Bahkan adab makin tinggi, akhlak makin tinggi, tetapi relax makin tinggi. Itulah namanya haibah. Itulah namanya haibah. Haibah ialah apa? Keluar daripada batas sembrono, sembarangan, cincai, tapi tak sampai paras, sombong dan angkuh, ataupun gaya yang dibuat-buat tasannu' pun tidak sampai begitu. Itulah tu namanya haibah yang Nabi tunjukkan. Begitu sepatutnya sifat orang-orang alim, sifat orang-orang kita menghadapi tamu. Dengan kawan-kawan kita datang dengan seluar pendek juga kita keluar, dengan t-shirt lengan pendek pula. Orang perempuan atau tamu datang dengan baju butterfly juga disambut tamu. Tidak pula. Ataupun orang datang, bukan main pakai crown sekali, mentang-mentang dia baru beli crown daripada England umpamanya, dengan crown sekali, Allah, siap dengan kerongsang sekali. Tak payahlah. Sederhana pemakaiannya, sederhana, tanpa menghina sangat pun tidak, tanpa haibah, tanpa besar sangat pun tidak, tetapi itu namanya haibah. Haibah ialah menjaga marwah, tetapi tidak sampai menjaga marwah, tidak sampai orang tidak selesa dengan kita, dan tidak sampai kita membatasi kemesraan kita dengan orang. Itu namanya haibah. Baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan kita dapat lihat tingkah laku Nabi ini betul-betul Nabi tunjukkan dan betul-betul dicontohi oleh ahli keluarga baginda, alim-alim ulama pewaris baginda, turun-temurun sampai zaman kita sekarang ini. Kita boleh lihat, kalau kita duduk di sisi orang-orang setengah-setengah, orang-orang tertentu, kita rasa punya macam mana kita punya rasa uneasy, macam mana kita punya rasa uncomfortable, nak duduk pun seram,
Kaki kita semut-semut, nak gerak sikit pun kita takut. Allah, takut terlanggar adab dengan dia. Nak senyum pun aku senyum, aku nak lebar ke, kurang lebar ke. Allah, sebab aku tengok yang senyum depan dia pun senyum disusun-susun, mengada-ngada. Allah, begitu. Tetapi kalau kita duduk dengan orang-orang alim macam mana? We feel relaxed, we feel so being entertained, and yet kita rasa kita memuliakan dia, kan kita dimuliakan olehnya. Begitu yang sepatutnya tuan-tuan sekalian ditunjuk oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Ini etiket, beradaban dalam kita punya pergaulan. Jangan ikut adab-adab orang yang tak tentu itu semua. Itu kalau orang tu kan. Kita pulanya kalau memang kita ni orang tertentu, jangan pakai adab-adab yang tak senonoh. Itu semua jangan kau yang kan itu is the good, the proper etiquette. Kalau tidak daripada Nabi, bukan etiquette tu namanya. Nabi paling tinggi sekali, tidak ada lebih tinggi pada Nabi, tidak ada pangkat lebih besar daripada Nabi, tidak ada lebih mulia pada Nabi, tapi akhlak paling tinggi, paling mulia, paling tawaduklah Nabi. Maka sepatutnya kita juga berakhlak dan sikap yang mulia dan tawaduk dengan orang sekitaran kita, lebih rendah daripada baginda sallallahu alaihi wasallam, kerana kita tahu kita semua adalah mencontohi baginda sallallahu alaihi wasallam, ya. Baik, hadis yang berikutnya, walaqad kana yad'u ashabahu bikunahum ikraman lahum wastimalatan liqulubihim wa yukanni man lam takun lahu kunyah fakana yud'a bima kunnahu bih. Dan sesungguhnya adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam memanggil akan sahabatnya dengan kunyah, gelaran-gelaran. Yang orang kalau suka dengar gelaran tu, orang suka dapat gelaran-gelaran. Yakni dengan katanya ya Aba Fulan, kalau laki-laki ya Umma Fulan, kalau perempuan, kerana memuliakan bagi mereka itu dan supaya mencenderungkan bagi hati mereka itu kepadanya. Bermakna Nabi bukan hanya tahu dianya, tahu ahwalnya. Wahai Abah Kucing, Abah Hurairah, maknanya Nabi tahu dia suka kucing, dia minat kucing, dan Nabi sebut dia, bermakna Nabi kenal peribadi dia dan Nabi suka peribadi dia. Itu menunjukkan wahai Abah Fulan, wahai Bapak Fulan, bermakna Nabi tahu dia dan Nabi tahu anak dia dan Nabi tahu dia cinta anak dia. Maka itu semua tu menambahkan, sebut nama dengan Abah Fulan saja, 3-4 perkara serangkai masuk. Kenal dia, kenal keluarga dia, suka anak dia. Kalau sebut wahai Fulan saja, hanya dengan dia saja. Begitu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Yang tak ada kunyah, Nabi gelarkan kunyah. Gelarkan kunyah. Sebab itu setengah-setengah orang Melayu pun suka gelarkan kunyah, kena orang panggil namanya semua. Tok Tuan Besar, sebutkan namanya begitu. Dengan dengan gelaran-gelaran yang sepatutnya yang orang suka dengarnya. Habib Noh Singapura, orang panggil Cikgu Tanjung Pagar. Kerana kawasan Tanjung Pagar, dia lah ustaznya, dia kira dia alim ulamanya. Subhanallah. Dan dia suka terima macam wali-wali Songo, Sunan Ampel, Sunan Bonang. Bonang tu kan gamelan punya alat. Wali gamelan namanya tu, maksudnya tu Sunan Bonang. Dia terima orang gelarkan dia. Kenapa? Bermakna orang bukan kenal dia saja, orang kenal cara dakwah dia tu pakai bonang. Orang iktiraf dia begitu. Allah, semuanya tu ya. Semuanya tu Nabi gelarkan pada sahabat-sahabat dengan gelaran, dan mereka suka dengan gelaran yang diberikan. Tentang gelaran-gelaran ni tuan-tuan sekalian, terhadap diri kita, pasang tak boleh, tolak tak boleh. Jangan mengada-ngada. Setengah orang balik belajar Yaman aja, balik belajar Hadramaut saja, balik belajar Mesir saja, tukar nama. Sekarang nama dia Nimkat, dia taruh nama pula Pulan Al sekian. Jangan. Kita punya gelaran itu, kita jangan pasang. Siapa yang bilang kita layak dengan gelaran itu? Segala gelaran-gelaran Al-Junaid, Al-Kaf, Al-Idrus, Al-Haddad, bukan dia yang pasang sendiri tau. Dari kecil moyang dia dah kasih nama. Dari kecil atuk dia dah panggilkan dia begitu sebagai Al-Idrus. Atuk dia yang sekali digelarkan dia Al-Idrus. Al-Jufri, atuk dia yang sebutkan nama Al-Jufri. Sampailah berikut-berikutnya orang panggil dia Al-Jufri, sampai anak cucu dia, sampai sekarang cicit dia pun orang panggil Al-Jufri juga. Bukan dia yang pasang. Panggilkan nama anak Al-Jufri ya, panggilkan nama anak Al-Kaf ya. Bukan, guru dia yang gelarkan dia Al-Kaf. Pasal dia pintar, dia punya code number dia tu, dia punya serial number pakai A, B, C, pakai alif bata, dia punya serial number dia tu ialah Kaf. Jadi asal jawab yang bagus berkata Kaf. Si Kaf ni, maka gelarannya Al-Kaf. Al-Kaf. Guru dia yang gelarkan dia semua tu, si Al-Kaf ini, si Al-Kaf. Jadi tentang gelaran ini kita pasangkan tak boleh. Kita pasangkan tak boleh, tolak pun tak boleh. Apa orang suka panggil kita terima. Tok Kupalo. Kan nama tu nama kampung betul-betul, kampung Palo. Tok Kupalo. Terima dia, nama dia Said Abdul Rahman bin Hamad bin Zainal Abidin Al-Idrus. Tapi dia terima orang panggil Tok Kupalo. Allah. Dia terima. Sunan Ampel tu kan nama Jawa tu, kawasan Ampel nama dia. Dia terima. Orang panggil dia terima. Pasang tidak, tolak pun jangan.
Saya balik Hadramaut, nama saya Abu Zaki bin Yusuf. Saya tengok balik Hadramaut, orang kok nama aku sekarang jadi Syekh Abu Zaki bin Yusuf Al-Hadrami As-Sanghafuri. Oh gini nama aku rupanya sekarang. Gini nama aku jadi sekarang. Apa pasal apa? Kita Abu Zaki Syekh. Sampai kakak saya tanya, kau dapat Syekh siapa yang kasih kau Syekh? Saya bilang Syekh tu maknanya Pak Cik lah. Pak Cik ataupun Cikgu. Jadi kat tarif kita orang tua orang panggil Syekh, Pak Cik ataupun Cikgu orang panggil kita Syekh. Ambil kemudian Abu Zaki bin Yusuf Hadrami. Pasal kita kalau kita kalau sana Abu Zaki mana? Abu Zaki Singhafuri, Abu Zaki Singapura. Jadi Abu Zaki Singapura. Jadi Abu Zaki Singhafuri. Jadi dia lekatkan kat sini orang Abu Zaki Singhafuri. Hadrami pasal kita dari Hadramaut. Orang yang pasangkan gini jadi nama aku sekarang. Tolak janganlah nak panggil nama biasa sudahlah. Nama biasa sudah. Tolak pun jangan, mengada-ngada. Letak pun jangan, tolak pun jangan. Gelaran ini adalah orang yang beri kepada kita. Guru kita berikan kepada kita. Sahabat kita berikan kepada kita. Sahabat kita berikan kepada kita. Dan gelaran Hadrami yang antara yang berikan saya gelaran Hadrami siapa? Habib Muhammad Bilal Al-Jufri. Dia bilang Abu Zaki ni lebih Hadrami pada kita. Dia lebih totok pada kita. Dia bila sebab mereka Hadrami semua tu. Dia tengok pesen kita ni Abu Zaki ni lebih Hadrami pada kita. Dia sebut kita Hadrami. Kekal pula sebutan dia sampai sekarang. Orang panggil Abu Zaki Hadrami. Padahal Jawa totok kita. Tapi tu orang yang pakaikan. Dia suka, orang suka pula panggil kita. Okeylah kau suka kau panggil aku apa. Kau nak panggil Abu Zaki California tak kena pula. Sebab kita bukan orang California. Kau panggil apa, suka hati kau. Apa orang punya panggil. Jadi senang orang, bukan apa, biar orang senang kenal kita. Dan orang menghargai akan kita. Letakkan tak boleh ngada-ngada. Balik aja tukar name card, nama pulan-pulan, gelaran pulan-pulan al sekian. Nanti dia ada selisih dengan tempat itu aja, dia tukar nama al lain pula sekarangnya. Alamak, yang lama masuk almari. Yang baru dah jadi al baru pulanya. Alamak, macam-macam orang sekarang ini. Semua tu jangan ya, mengada-ngada. Tak bagus. Siapa yang bilang kita layak gelaran sekian? Sebab gelaran itu kan damping namanya. Gelaran-gelaran itu damping, menunjukkan sikap kita, nisbah kita. Kita pula letak kita macam seolah-olah kita ni layak jadi Hadrami, layak kita jadi Sanghafuri. Kita tak layak. Cuma orang suka nak kenal kita dengan itu, biar orang mudah kenal kita. Kalau orang suka, dia itu yang disuka itulah. Sebaik dipanggil Abu Zaki Al-Hadrami. Kalau panggil Abu Zaki Al-Kacangi pun kacang lah. Kalau orang panggil ke Abu Zaki Al-Koto ke Al-Kopio pun Al-Teo pun Al-Kopio lah. Kalau orang suka panggil aku gitu, aku kena terima. Dia kasih begitu. Begitu tuan-tuan sekalian tentang gelaran-gelaran ya. Jadi kita nak kasih apa dan apa gelaran-gelaran berikan. Sebab tu orang Melayu kita kasih gelaran. Kak Long, Kak Ngah, semuanya itu kita gelaran tu, position dia dalam keluarga. Jadi orang tahu sebut nama dia Kak Long, dia anak sulung rupanya. Kak Ngah orang tahu dia anak nombor 2 punya. Kak Andak dia anak nombor 3 rupanya. Semua tu. Semua tu gelaran-gelaran juga tu. Sebab tu diguna pakai dalam bangsa Melayu kita sekalipun. Orang lebih suka digelarkan semua begitu. Digelarkan begitu orang suka. Itulah daripada baginda sallallahu alaihi wasallam mengajarkannya ya. Wa kana yukanni aidan lin nisa allati lahunnal aulad wallati lam yalid wa yubtadi'u lahunnal kunya wa yukannis sibyana fayastalinu bihi qulubahum. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi kunyah pula akan perempuan yang ada baginya anak. Ya Ummu Fulan, ya Ummu Fulan. Di antara yang Nabi gelarkan siapa? Kakaknya Siti Aisyah. Anak kakak Siti Aisyah, Siti Asma, Nabi gelarkan dia wahai yang mempunyai 2 ikat tali. Pasal dia dihantar makanan Nabi ketika di Jabal Thur. Nabi dengan bapaknya Sayyidina Abu Bakar, dia tengah bunting besar. Hantar Nabi, maka dia bawa makanan ni macam mana dia nak daki gunung. Dia ikat kain tu, dia siat, dia bikin tali pinggang, dia bikin siat, bikin kemban, dia bikin emban makanan itu, dia siat dengan 2 ikatan. Pasal perut dia dah besar, dia bikin 2 ikatan untuk bawa makanan Nabi. Maka Nabi gelarkan dia wahai Cik Puan 2 ikatan. Cik Puan 2 ikatan, Nabi gelarkan dia suka gelaran itu sampai wafat. Gelarannya adalah begitu. Nabi kita gelarkan dia. Perempuan yang ada anak, perempuan tak ada anak pun Nabi gelarkan juga. Dan memulai ia baginya akan kunyah itu. Nabi mulakan gelaran fulan gini, gelaran fulan. Suka mereka sebutkan, Nabi sebutkan nama mereka. Dan adalah dia memberi kunyah akan kanak-kanak, maka melembutkan ia dengan itu akan hati mereka.
Dengan Nabi sebutkan kunyah nama gelar pada kanak-kanak, itu menunjukkan perhatian Nabi pada budak itu, menjadi doa. Setiap kali orang panggil budak itu dengan nama kunyah itu, dia menjadi doa Nabi terhadap orang budak itu, maka berubah budak itu menjadi akhlak yang mulia, menjadi akhlak yang lembut hatinya budak itu semua lantaran kunyah yang disebutkan. Sebab itu orang kita suka tukar nama. Orang kita tukar nama, kadang-kadang namanya begitu bilang ini berat, tak nak kasih nama lain. Dia betul berubah. Betul, kalau anak kita banyak nangis ke banyak tinggi tu, bawakan jumpa orang alim. Nanti dia tengok nama dia fulan, dia tukarkan nama, ikut. Maka sesuai nama tu, cocoklah badannya itu dengan nama itu, tingkah lakunya, akhlaknya, sopan santunnya. Kadang-kadang tak rasi nama itu, kita berikan nama berat sama budak-budak itu ya. Maka kasih nama yang sesuai-sesuai, lembut jadi budak itu. Jadi lembut budak itu, jadi baik sikapnya kerana itu nama adalah merupakan doa yang sesuai. Wallahu a'lam bissawab. InsyaAllah akan kita sambung pada pertemuan yang akan datang. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.